بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والفحشاء ما لا يشفو أحد غيرك، wahai Tuhan kami, hendak dan selamatkanlah kami daripada bala bencana, wabak penyakit dan segala keburukan apa yang telah dilakukan oleh yang lain daripada wahai Tuhan kami. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dari sisi kamu rahmatmu, dan kunialah petunjuk bagi kami. Allahumma shfi mardana warham mautana. Wahai Tuhan kami, sembuhkanlah orang yang sakit kalangan kami, dan rahmatilah mereka yang telah meninggal dunia. Allahumma aminna fi autanina. Wahai Tuhan kami, amankanlah kami dalam tanah air kami ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin.